penting yang diberi oleh Allah SWT, akal, hati dan nafsu. Saya ulang balik, akal kita kena masuk ilmu, dan bila ilmu masuk akal kita jadi tahu, dan bila kita tahu kita kena tambah satu lagi yang dipanggil dengan hati, dan hati perlu diisi dengan keimanan kepada Allah SWT, itu kepercayaan kita, pegangan kita. Di situ hati kita pegang, kita percaya dalam hati, dan bila hati dimasuk ataupun diisi dengan keimanan, kepercayaan dan pegangan yang baik dengan Allah SWT, maka dia jadi mahu, kemahuan. Dan yang terakhir sekali ialah nafsu kita. Nafsu kita perlu dihatih, perlu diasuh, perlu dididik, semoga kita tidak terbabas ataupun kita tidak terpesong dengan perkara-perkara yang kurang. Kadang-kadang itu yang berlaku, dalam masalah pakaian ke, dalam masalah makanan, keperluan kita. Kadang-kadang kita makan satu pinggang pun dah cukup, tapi kalau nafsu kita tak kawal, dia mahu lagi, kita rasa kita mampu makan. Memang nafsu mampu, mampu beli. Kalau pakaiannya dah kat rumah tu dah ada 3 almari pakaiannya, tapi minggu depan, bulan depan tepah lagi satu. Sebab apa? Sebab kemampuan kita tidak mampu nak kawal. Kemahuan kita tak mampu. Mahu memang kita mahu, tapi kalau kita tak mampu untuk mengawal nafsu, maka itulah yang berlaku dalam masyarakat kita. Jadi mudah-mudahan apa yang kita sebut dalam masa setengah jam, lebih kurang, dah 2 suku setengah jam. Sambung lagi? Sambung. Jadi saya rasa sekadar itulah untuk bincangan sebagai renungan bersama pada tengah hari ini. Mudah-mudahan peganglah bahawa kita umat Islam, bukan kita terhenti pada satu tempat, tapi kita masih lagi perjalanan kita jauh, dan benda yang kita nak ialah kita gunakan benda yang diberi oleh Allah SWT kepada kita, kemudahan-kemudahan yang ada pada kita, panca indera kita, akal kita, hati kita, nafsu kita. Tapi jangan terlalu ikut nafsu, ikut kemampuan kita. Kalau kita tidak dikawal dengan pengetahuan dan kemahuan kita, pun akan menjadi rosak juga, Jadi 3 benda perlu digabung sama, tahu, mahu dan mampu, maka itulah yang akan berlaku. Kalau kadang-kadang kita buat sesuatu benda yang baik, kadang-kadang ianya boleh membawa pada kerosakan. Sebab apa? Kita baik bukan ikut kemampuan atau bukan ikut kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa sekian untuk pertemuan kali ini. Kalau ada salah silap dari segi bahasa, penggunaan dan sebagainya, saya minta maaf. Dan apa yang baik itu merupakan anugerah Allah SWT untuk kita pada petang ini. Dan apa yang tak baik itu ialah benda yang mungkin kita boleh jadikan ia sebagai tauladan ataupun sebagai sempadan. Mudah-mudahan kita diberkati dan dirahmati oleh Allah. Sekian, wallahu alam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Allah.